Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum guys. Jumpa lagi uh, pagi ni kita sembang sikit dan tunjuk demo sikit macam mana kita nak upload uh, satu apps ke Google Play Store. Uh, by the way uh, ini adalah pre-recorded uh, session. Walau bagaimanapun silalah uh, letak ataupun soalan anda dalam dalam komen. Okey, kami akan cuba jawab. Uh, kalau kami boleh jawab, kami jawablah. Kalau kami perlukan masa ataupun penerangan yang panjang lebar, uh, mungkin kita akan dapat idea untuk create satu video untuk itu untuk soalan anda. Okey. So, <coughs> uh, the main motivation ataupun motivasi utama katakan big why yang orang kata big why tu macam mana kenapa? Kenapa nak buat apps? Okay, ada orang nak tanya uh, apa big motivation dia ataupun apa big why nak buat apps ni. Contoh ni apps uh, dalam Play Store yang telah kami upload lebih kurang lama dah sebenarnya. 2011 ke 2010 tak pasti, tak ingat. Uh, tapi ini adalah satu apps yang uh, pada peringkat awal dulu memang dia punya user base uh, agak, agak banyak lah. Uh, sampai cecah 100 ribu. Uh, pada awal-awal dulu memang tak ada apps sangat jadi apa apps yang ada tu memang dia akan uh, download lah ok tapi sekarang ni uh, apps untuk mak surat dah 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 melambak dah ada macam-macam dah macam-macam version lah ada version berbanyak version Okey, uh, ok tapi main motivation dia adalah uh, bila kita buat apps ni mesti kita nak upload apps ni kepada Play Store dan kita nak uh, pengguna lain pakai tak kisahlah benda tu berbayar ke ada iklan ke ataupun percuma ke yang penting apa effort yang kita buat tu yang kita usahakan tu kita nak upload ke Google Play Store dan kita nak semua orang dapat guna apps yang kita buat. Nah, of course lah kan takkan kita nak buat apps tapi kita tak nak bagi orang guna kan. Tak kisahlah berbayar ke percuma ke. Yang penting ya, kita nak orang lain pengguna lain juga dapat guna apps tersebut. Okey, So dalam ekosistem uh, Play Store ni, uh, satu uh, bila kita nak upload uh, sebagai developer, kita kena ada developer account yang uh, yang kena bayarlah 25 USD. Uh, tapi itu first time saja, kemudian kita boleh letak banyak apps yang kita nak letak dan kita boleh add ataupun kita boleh invite juga berapa ramai, uh uploader yang kita nak. So apa yang penting dalam App Store ni ataupun apps kita ni adalah bila kita upload satu apps ataupun sebelum kita upload satu apps kita perlukan apps ID, apps ID. So apps ID ni uh, kita sebagai developer kena bekalkan. Kita kena uh, kecuali lah kalau kita gunakan third party generator contohnya macam uh, dulu kita ada animate ataupun uh, Adobe Air ataupun sekarang ni kita ada Unity 3D, kita ada uh, Game Salad, kita ada Pie. so yang tu dia akan provide dan kita kita kena bekalkan juga apps ID yang kita nak uh, letak okay, sebagai ID apps kita di dalam Play Store, so ini wajib ini wajib, Okey, ini wajib ini wajib, so dalam uh, session ini, saya akan tunjuk macam mana uh, kita nak letak apps ID ini menggunakan Android Studio. yang sekarang ni saya tunjuk menggunakan Android Studio. Okey, yang lain tu, tools lain tu saya saya tak pastilah macam mana kegunaannya, tapi yang untuk demo kali ni saya nak tunjuk uh, macam mana nak gunakan Android Studio untuk generate APK ataupun uh, kalau dulu kita guna APK lah, sekarang kita gunakan bundle. Okey, APK bundle apps itu uh, dalam format uh, Android Play Store sekarang kita gunakan bundle uh, APK pun boleh juga tak masalah, siapa-siapa yang biasa dengan APK so, kita guna istilah APK, ataupun uh, yang terbaru adalah bundle uh, ok, so macam itulah, uh, nak, up, nak upload apps, kita kena ada developer account, so developer account ni harga dia adalah 25 USD seumur hidup so, selagi kita nak pakai uh, kita boleh pakai lah dan yang penting kita kena ada Gmail account. Kemudian bila kita dah ada semua ni dan kita boleh access di dalam ini. Selalu saya uh, invite ataupun jemput orang lain menjadi uh, uploader ataupun ataupun admin lah kepada account saya dan kita boleh uh, jemput kawan-kawan uh, ke macam student saya semua saya akan uh, jemput kalau siapa-siapa yang beri, berminat nak upload uh, apps masing-masing. So, selepas dia terima invitation, dia boleh pergi ke sini dan boleh upload apps masing-masing. Uh, tapi obviously kita kena ada uh, APK ataupun bundle tadi tu. APK ataupun file bundle yang kita uh, generate daripada kita punya developer tools. Okay, ataupun kita boleh gunakan Android Studio untuk case macam Flutter ataupun Ionic. Kita boleh gunakan Android Studio untuk generate APK ataupun apps bundle. Uh, dan kita juga kena ada dia punya logo di sini. Yang mana saiz dia 512, 512. Dan kita ada featured graphic. Yang ni mestilah antara beberapa compulsory ataupun mandatory uh, graphic resources yang kita kena upload ke dalam Play Store kita. Uh, dan dua screenshot. Dua screenshot. Tapi ada sedikit perubahan dalam interface yang baru. Nanti kita tengok macam mana. Uh, okay. Dan saya ada sediakan sampel ataupun uh, contoh grafik materials ini dalam ni lah dalam githubcom slash ionic 5 So itu boleh download tapi uh, dalam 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 materials ini tidak mengandungi apk. Uh, okay. ataupun bundle yang tu kita kena buat sendirilah menggunakan uh, Android Studio. Yang saya nak tunjuk di sini adalah macam mana nak guna Android Studio untuk generate apk. Okay. So kita lihat kita ada Android Studio contoh macam ni kita ada Android Studio. Kalau kita buat secara native, kita boleh juga rujuk dia punya build gradle. Build gradle, kita boleh rujuk build gradle dan dalam build gradle ini kita kena pastikan kita letak kita punya application ID. Uh, biasanya yang diamalkan adalah reverse domain. Contohnya macam saya ada uh, company kami fstm.quiz.edu.my ada satu domain nama dia fsm.quiz.edu.my so saya akan reverse domain dia my. edu. quiz fstm .com. ini contohlah so kita kena bagi satu nama yang uh, kita kena pastikan dia adalah unik dan apps ID ni tidak digunakan oleh apps lain di dalam Google Play Store so nak memudahkan uh, kita buat reverse domain application id dan kita gunakan package name yang biasa ni lah uh, dan kita reverse je lah my.edu.quiz.fsm.home 11 contohnya lah 11 ni bulan, bulan 11 kan ataupun home apps tak kisah <tuh> ok uh, dan pastikan dia ada tak ada dot ni pun tak apa kalau korang nak letak macam ni pun boleh saja fscm home 11 contoh contoh tak masalah kalau kawan nak letak quiz pun boleh juga tapi yang diamalkan adalah uh, reverse domain lah macam ni saya letak saya punya uh, institusi ini adalah jabatan ini adalah apps ok nama dia home 11 contoh kalau nak letak macam ni pun boleh saja yang penting uh, dia unik dan tidak digunakan oleh apps lain dalam Play Store. Dan <tuh> bila bila kita dah ada ini ini adalah contoh satu projek yang dah dah lengkap ini adalah contoh Ionic project Ionic project okey salah flutter pun boleh adjust kat sini dia punya application ID dalam build gradle okey uh, ini untuk case Ionic untuk case Ionic uh, bila kita dah generate uh, uh, Android platform dalam Ionic kita boleh juga Uh, view kita punya Android project di dalam Android Studio dan kemudian kita boleh generate APK ataupun bundle sekejap ya eh. ok ah, ok <laughs> dan uh, kalau sebelum ni kita banyak gunakan APK ok kita boleh build APK ok build APK ataupun Uh, generate Sign Build APK uh, Build ni lebih kepada untuk debugging Ataupun untuk testing uh, Dalam kita punya smartphone Ataupun testing device Okay, tapi kalau kita nak betul-betul Nak upload dia ke Google Play Store Kita kena uh, pilih option yang ini Iaitu uh, Generate Pergi ke Build Generate Sign Bundle Generate Sign Bundle So, yang lama punya kita masih guna, uh, kita gunakan APK. Tapi untuk uh, demo kali ini saya akan gunakan bundle. Okay, sign bundle. Bundle yang ni. Bundle. So, klik di sini. Okay. dia uh, suggest Android app bundle ataupun APK. So, saya akan ambil APK. Next. Okay. So, di sini uh, ada satu step di mana kita kena sediakan uh, apa kita namakan sebagai uh, de developer certificate ataupun we call it a digital certificate. Yang ni kita kena generate sendiri di dalam machine kita. Uh, boleh juga... Uh, uh, okay. So, kita start di sini. Uh, keystore path. Uh, ni kat, kat mana kita akan simpan kita punya keystore path. Contohnya, saya akan letak dalam sini lah. Uh, ini adalah lokasi di mana saya akan letak sorry saya akan letak uh, uh, key store file saya yang baru. okay Untuk uh, fstm home apps ini contohlah. So, ini adalah tempat ataupun location yang mana kita akan simpan ini bukan APK atau apa, -apa lagi bandar ya. Dia lebih kepada uh, Java uh, key, yeah, Java Keystore. Keystore. Ataupun satu digital set yang kita simpan untuk validate kita punya apps tu adalah belong ataupun hak milik kita lah. Okay. Contoh dia. Then saya akan letak password dia ABCD 1234 Ini contoh dia lah. Korang boleh letak password masing-masing lah key 1 ni untuk biasanya layers ni untuk merujuk kepada uh, apps yang berbeza, ok contohnya fstm home then kita, kalau nak maintain key 0 pun senang boleh je, a, b, c, d 1, 2, 3, 4 a, b, c, d, 1, 2, 3, 4 dan pastikan uh, nama ni kita bind dengan kita punya uh, valid documentation lah Uh, ataupun IC contoh dia IC IC okey IC kita okey ignition unit FSTM contoh dia contoh ni ikut organisasi masing masing lah city kajang state selangor country my then klik ok dan apa yang penting kat sini um, dia akan hantar ke dalam file ini folder ini Okay? yang penting kita ingatkanlah di mana dia akan simpan jks ni ataupun java keystore ataupun kita punya digital certificate ni. yang ni kita kena simpan dan pastikan uh, password tu kita ingatlah kalau tak ingat uh, minta google untuk ni ah uh, okay. Yang ni kita export dalam uh, folder yang sama. Okay, kita export dalam folder yang sama. So, yang ni uh, export encrypted key for enrolling published apps. Okay. Then, click next. Next. Nah, yang ni pilih release. Okay, pilih release. Dan tadi adalah dia generate uh, key store ataupun digital certificate. Untuk bind uh, apps kita dengan kita sendiri uh, Yang ni adalah uh, untuk letakkan dia punya APK Ataupun bundle so, Sekarang ni kita buat bundle ataupun APK APK ataupun bundle ni adalah uh, installer okay, Yang akan kita upload ke dalam Play Store Dan kemudian kita boleh download lah Okay, klik finish oh, Bukan, kita upload ke Play Store Dan kemudian user boleh install daripada file APK Ataupun bundle tersebut Klik finish dan kita akan lihat di bawah ini akan ada proses untuk uh, jana kan <coughs> build a build build bundle ataupun apk tadi okey kita tunggu dia siap lah bawah ni ah okey sudah siap okey sudah siap di sini dia sudah si yang penting ada release sign bundle so klik locate kita akan jumpa apps bundle kita. Nama dia app release AAB. Dalam folder release ada app release AAB. So nak memudahkannya mungkin bolehlah letak home. FSTM home. Okey, ni just nak memudahkan kita locate dia lah ataupun uh, cari je kemudian. Kalau kalau kita letak app release kita tak tahu app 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 tersebut uh, belongs to which apps bundle app uh, file bundle ini uh, adalah empunya apps yang mana satu. Sebab bila kita dah uh, buat banyak apps nanti kita akan confuse sendirilah. So just nak tag nama ni kepada apps yang kita tengah buat. So kat situlah cara macam mana kita nak jana android a uh, apk ataupun bundle kalau prefer dengan apk uh, klik pada apk yang mana file dia yang terhasil akan lebih besar kalau bundle dia saya rasa dalam separuh daripada apk tersebutlah uh, yang ni kecil sikit daripada daripada apk uh, size size file dia kecil sikit kalau apk uh, dia agak besar sikitlah betul lah dalam double daripada inilah ganda 2 okay. so sekarang ni kita dah ada bundle dia uh, kalau ikutkan dalam uh, slide tadi guide tadi, kita kena ada uh, high res icon high res icon ni korang boleh guna canva lah kalau paling kurang pun guna canva untuk hasilkan logo 512 ataupun jarak 512 dan kita ada full graphic dan kita ada uh, screenshot. So saya dah sediakan item-item ini uh, seperti yang saya bagi tahu sebelum ni dia sudah ada dalam sini. So cari graphics resource. Graphic resource. Cari graphic resource dalam githubcom slash ionic 5 So kita lihat uh, selepas saya download dia akan dapat macam lah lebih kurang graphic resource kita. Kita ada logo, Okay, zoom kejap. Kita ada logo, kita ada banner, size, ikut saiz yang dah dimaktubkan dalam sistem uh, Play Store. Dan kita ada beberapa gambar lah ini untuk screenshot, untuk screenshot, untuk contoh screenshot, uh, tab, tablet. Uh, kalau nak uh, ni, uh, kalau diminta minta saiz tablet, boleh letak uh, beberapa ni. So, itu cukup lah. Cari kat mana. Okay, boleh download. Boleh download di uh, github.com slash slash ionic5 tu contoh, kalau nak buat sendiri boleh lah pastikan ikut size-size dia ni ok, ni size yang pertama icon, ni adalah featured graphic ataupun banner dan kita ada screenshot, beberapa screenshot minima 2 screenshot yang uh, apa namanya uh, portrait dan satu lagi screenshot yang landscape Okay, so Selepas kita uh, diterima masuk ataupun dah register dalam uh, Play Store Distribution ataupun Play Store Developing Account, uh, boleh saja pergi ke sini, yang publish tadi tu. Then, hmm, saya nak, oh sorry, saya tak ada account ni. Sekejap ya, kita pergi ke dia guna account lain kalau dah berdaftar kita pergi di sini pastikan login nah okey so dia tengah loading so saya zoom kejap besarkan interface oh, okey so ini interface baru yang yang agak baru sebenarnya uh, dia rilis pada 4 ke 1 hari bulan uh, November baru ni memang baru uh, sebelum ni dia punya interface dia slightly berbeza tetapi so, tak apa yang penting kita ada uh, account uh, kita boleh create app di sini Okey, App name apa? Kita letak FSTM. Contoh dia lah. Home. Apps. Okay, Default. Language. Kalau nak English, English. Kalau nak tukar bahasa Melayu, tukarlah bahasa Melayu. Uh, Okey, Ni adalah app. Okey, App. Scroll ke bawah. Free. Saya memang nak free je. Uh, walaupun account saya boleh handle uh, yang berbayar. Declaration. Pub. Yes. Law. Export. Pub. Dan create apps. Jadi semua ni dah ada. Create apps. Okay, create apps. Okay, uh, dashboard yang pertama. Initial setup, release your app. Dan kita ada publish. Complete your task. Ah, ha, okay. Saya nak ambil yang ni je terus. Saya tak saya nak skip uh, alpha ke beta ke kita skip dulu. Kita ambil yang ni. Publish your apps on Google Play. So dia ada banyak ni. Complete select a uh, jump saya tengok dalam dashboard. initial setup ah sorry kita start di sini ah, kita pergi kepada initial setup ni okey ah, yang tadi terlupakan kita pergi kepada initial setup di sini so setiap satu ni kita kena fill up ya Sebab setiap satu ni adalah setiap satu page okey f access all functional special case ah, ini adalah open apps yang mana tak ada login logout available uh, without special access okey save dan nanti kita akan ada ah ni, klik ni. Dashboard ni kan, klik di sini. Dia kena back and forth lah banyak kali. Ah, dia nampak ni, dia punya progress bar. Satu daripada tujuh dah complete. So, kita kena lengkapkan tujuh ni. Tujuh ni. Klik yang ni. Ada ads? Hmm, tiada. Save. Dia dah save. Sini, dia dah save. Ah, balik kepada dashboard. Hmm, okay. Dua sudah dipenuhi daripada tujuh. Content writing. Content writing ni adalah uh, kita punya declaration lah. Sama ada uh, apps kita ni. Uh, email address. Okey, kita letak lah email address kita. Contoh dia. Uh, reference ke news. Okey, klik news. Educational. Okey lah. Then, klik next. Uh, oh, ni cuma satu macam survey. Bukan survey. Declaration. Ataupun perakuan bahawa apps kita ni tidak mengandungi violence. Okey. Kalau tak ada violence, klik no. Kalau tak ada sexuality, klik no. Kalau tak ada harsh language, klik no. Kalau tak ada control substance macam drug, so nak jual marijuana ke, klik no. Miscellaneous. Does the app natively allow user to interact or exchange content? Blah, blah, blah. Setakat ni tak ada lah like, apps sebut Simple je. Okey. Mana tadi? Oh, dia dah complete lah. Dah complete content rating. Ha? Huh? Jap ya, eh. tak nampak interface dia. Sepatutnya kat sini kita boleh save. Okey. Oh dia kena dia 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 dia, dia ter, ter, terbenam kat sini. Kena save kat sini. Allah Akbar. Itu klik next. Okey, dia dah uh, apply kepada rated 3 plus bla bla bla. Games unsuitable. Okey, submit. Submit. Then bla bla bla. Mana kita nak apply? Okey dah settle. So kemudian kita patah balik ke sini. Uh, atas ni kan. Klik di sini. Hmm. Uh, yang ni pun panjang juga. Um, yang ni pun panjang juga. So, privacy policy start. Klik start je. So kat sini kita kena letakkan satu website. Yang ada kita punya privacy policy lah. Hmm. Contoh dia. Lepas tu. Patah balik. Kepada app content. Start. Uh, 18 and over. Okay. Fine. Next. Could the stock until appeal to receive? No je lah. Ini yang saya tunjuk yang simple je, yang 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 basis je. Okay. Ada lagi to do news app. Oh, okay, start. Ini kita nak declare bahawa apps kita bukan news. No. Click save. So, sebelum nak upload APK ataupun bundle tu, uh, memang ini benda yang kita kena isi lah. Banyak-banyak banyak item yang kita kena isi. Isi je lah ok uh, completed completed yang penting ada tick mana ada tick ada tick ada tick mana lagi dah ada tick semula hmm kemudian apa <laughs> uh, kemudian cuba kita lihat a uh, Hmm, kadang-kadang kita lost macam tu je. Okey, kalau tak ada kita pergi ke sini lah. Release overview, tengok macam mana. Negative bla bla lagi. Production. Hmm, okey, kita akan pergi kepada production iaitu kita akan buat uh, create new release. Pergi ke production. Create new release. Uh, continue. Okay. So di sini kita boleh upload. Kita punya APK tadi ataupun bundle tadi. Klik di sini dan kita akan pergi kepada folder yang kita simpan release folder tadi ha, di sini. So ini kita akan upload AAB ya, eh. bukan APK AAB Karena APK kan ABB. Sekarang ni apps bundle. Uh, kami gunakan kita gunakan apps bundle bukannya APK. APK itu adalah app package uh, Android package itu yang agak lama lah. Kalau nak gunakan APK pun boleh. Kalau comfortable guna APK pun boleh, guna bundle pun boleh. Um, ok, uh, release name okay, fstm home, one, contoh bla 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 so, yang ni kita kena tunggu dia upload selesai upload sebab tu, uh, saya record dulu sesi ni, sebab uh, ada tendency untuk proses ni ambil masa lama jadi saya terpaksa record dulu Kemudian kalau lama sangat panjang sangat Saya akan cut lah Ok dah selesai upload Alhamdulillah So kalau dah selesai upload Ha ni ada keluar kat sini Zoom kejap Ha ni Android App Bundle AAP Android App Bundle Version 1 Target SDK tak masalah Okay. Ini report uh, dia kalau tak nak uh, tambah uh, translation daripada bahasa Melayu dan klik save, click save. Dan seterusnya kita akan sebenarnya ada beberapa lagi uh, yang mana review release. Oh tadi dah, okay. Lah. Oh, ni kita tak bagi lagi. Uh, go to dashboard, kita tak provide lagi graphic resources. Pergi pada dashboard. Sebab tak boleh lagi. Ah, ni ni. Select app category. Uh, app name, app category. Uh, contoh, migration save, email address. Ini untuk untuk store listingnya dia akan letak dalam apps dalam store kita kalau ni tak nak biar kosong sebab just focus pada bagian yang ada star ni asterisk ok advertise ok save ada satu lagi um, ada satu lagi banyak lagi sebenarnya banyak -banyak. required fill dah letak lah. dah save dah balik pada dashboard, dashboard. Dia, ada, dia ada dalam dashboard, dia punya key dia ada kat dashboard ni, so kat sini kita nampak, uh, kalau yang dah tick tu, ok, maksudnya kita dah selesai kalau yang belum tick ni, uh, ni kita kena klik, dan uh, ok, short description apa, short description with long description nanti korang uh, buat lah, dia punya keyword dia ataupun uh, features dia ataupun function dia. And then ah uh, ni app icon saya akan rujuk ke dalam uh, yang kita dah download daripada GitHub iaitu graphic resources. Boleh rujuk kat sini, kita boleh masukkan dia punya uh, icon. Kalau tak nak gunakan artwork yang di sini, kau kena kena uh, buatlah guna Photoshop ke guna Illustrator ke yang saiz dia ikut sama seperti yang dicadangkan kalau tak ikut, then dia akan reject lah uh, graphic resource yang ni adalah uh, saiz dia, 1024 uh, darab 500 Open. then kita ada phone screenshot boleh letak juga phone screenshot, diwajibkan uh, phone screenshot yang macam ni lah lebih pada uh, portrait dia 2 minimum 2 uh, minimum 2 ya yeah, dia minta 2 7 uh, inch tab tablet screenshot ni try upload satu je apa-apa hmm, gambar yang ada kat sini letak je lah ok upload upload And then uh, ni apa namanya uh, 10 inch, 10 inci tablet letak juga, contohnya ni then, ini adalah apa namanya, video, kalau ada ada video kat youtube yang boleh kita rujuk kat sini, letak, kalau tak ada tak perlulah, Pasal dia bukannya mandatory so dah upload dah upload icon dah upload banner dah upload screenshots untuk phone untuk 7 inch tab untuk 10 inch tab dan klik save. So kita rujuk balik kat dalam dashboard. Kita rujuk balik dalam dashboard. Ada tak keperluan lain yang kita tak selesaikan? Oh, sudah. Sudah settle. Ah, ha, ni publish. Select countries and regions. tadi yang basic kita dah selesaikan. Oh, sorry. Ini untuk buat alpha ataupun beta release. Uh, kalau tak nak buat alpha beta release terus pergi kepada publish di sini so macam tadi <coughs> kita dah selesai kita punya uh, store materials uh, klik pada select regions add regions boleh set Malaysia saja ke boleh contohnya Malaysia Alamak. Malaysia Malaysia kalaulah nak letak Malaysia saja kalau nak letak semua pun boleh okey hmm. kalau nak tambah semua pun boleh nak letak Malaysia saja pun boleh uh, apa lagi kita lihat dashboard balik kita balik ke dashboard lah yang penting kita, kita tengok apa yang tak dia selesaikan ni apa test Oh silap Aduh Belum Terol up Tid Ini tak upload lah. Review release. Ha, ni. Kita nak dapatkan benda ni lah. Start rollout to production. Bawah ni. Bawah kanan ni eh. Ha, ni dah lama dah ni kan. Ha, kita nak benda ni. <laughs> Start rollout to production. Then rollout roll, out, roll out tu maksudnya kita akan release lah. Rollout. Cumanya dia akan berlaku satu proses um, review yang mungkin ambil masa lama uh, review ni sama ada kita kena reject ataupun dia perlu berpub publish lah kalau kena reject dia akan bagi email kenapa uh, betulkan berdasarkan email yang dia beri dan release story tak boleh cepat balik Ah, okay. So sekarang ni sudah di, uh, dis, di, di, di dihantar kepada review. Ah, okay, sudah dihantar kepada review. Okay, ah, ni nampak ni eh? kita punya apps ID. Okay, sudah di review, sudah di review. So kita tunggulah sama ada dia release ataupun tidak. Uh, dia akan provide dalam email nanti. Email yang kita guna untuk log uh, login kita punya Google. Uh, Play Store. Okey, setakat tu cerita dia panjang nampak macam ni. Ah apa-apa soalan letak dalam komen ya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. All the best. Good luck.